Meso, Meso, Meso. Yes. Lawan, lawan. Ah, bertenang, bertenang. Ya, longgas, itu dia longgas, akhirnya. Longgas, Ki. Longgas, Ki. Right. Oh, sebarau. Eh, jangan angkat, jangan angkat. Sau, sau, sau. Buka sikit, buka sikit. Longgas sikit, Drek. Longgas, longgas sikit, Drek. Longgas sikit, Drek. Yang pertama. Ni, tali sini. Dibuat lagi kereta. Longgar sikit, Drek. Drek longgar sikit biar tali boleh keluar. Dia kuat lagi tu. Kuat lagi tak? Main lagi, buka lagi. Ya, jangan buka habis. Jangan buka habis. Sikit je. Ha, dah, dah, dah. Cukup. Janji dulu ni. Ha, relax. Dia kuat lagi tu. Buka sikit lagi Drek tu. Ni besar ni. Turunkan ujung, turunkan ujung. Besar lah sikit dia boleh tunggu. Ha, ujung pancung situ. Okey. Betul ni. Ambil ni. Ambil ni. Oh, suara. Boleh, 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 boleh. Masuk. Yeah! Juara. Give me five, baby. Yes. On Fencesters Contenders. Best of. Yo, ni sekilo ni. Oh, ada. Apa ni, apa ni? Abu apa ni? Abu apa ni? Mancing kan? Anak ikan? Ikan yang kecil saja. Sesuai untuk dia tu, saiz dia tu. Tremendous, tremendous. Sekilo, sekilo ni. Sini, sini, tengok sikit.